Okay guys, kita dah selamat menukar barang yang rosak. Barang yang rosak ialah ni, inlet water valve. Dia 35 ya eh. Lihat Shopee lagi murah, tapi kita nak on the spot dapat barang, so pergi beli kat pasar pudu. Okay, kita test. Kita test, tengok air jalan tak jalan. Eh, switch. Kasi on dulu. Okay. Nak. Laju tak laju air. Boti tak boti. Boti. Okay. Kadang-kadang jadi, kadang-kadang tak jadi. Ha, tu perkara biasa lah ya. Ni barang 30 lebih saja. Okay lah, daripada buat kat kedai beratur-ratui kena. Ha, okay lah. Selamat mencuci.